Proceeding Inquest Zara Kairina hari ke-39 19 November 2025. Pada hari ke-39 proceeding inquest kematian adik Zara Kairina, dua orang saksi penting tampil memberikan keterangan. Ada buku diary, helaian tulisan, sesi kaunseling dan pertemuan terakhir sebelum tragedi 15 Julai yang kembali menjadi fokus. Hari ini kita mengupas semua butiran rasmi yang didedahkan di mahkamah. pengenalan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Aku Studio, tempat kita membedah secara profesional dan terperinci setiap perkembangan rasmi proseding inquest Zara Kairina. Video ini adalah ringkasan lengkap berdasarkan kenyataan media Mahkamah Corona bagi proseding bertarikh 19 November 2025, hari ke-39. Jika anda mahu terus mengikuti perkembangan inkuis ini secara berfakta dan tersusun, jangan lupa like, subscribe dan aktifkan loceng notifikasi. Segmen 1: Ringkasan awal proceeding. Pada hari ke-39 ingres, dua saksi dipanggil, iaitu deponen ke-48, Puan Miswati Bentilundu, guru unit bimbingan dan kaunseling merangkap warden asrama dan yang kedua, Puan Yuslina binti Badrum. Keterangannya bermula tetapi belum selesai. Fokus utama hari ini adalah keterangan Puan Miswati yang lengkap dan penuh. Segmen 2, Profil Saksi Puan Miswati telah bertugas di SMKA Tondatu Mustafa sejak Mac 2022 sebagai Guru Unit Bimbingan dan Kaunseling Warden Asrama. Beliau mengenali Zara sebagai pelajar tingkatan satu yang tinggal di asrama. Segmen 3. Dua sesi kaunseling dengan Zara. Saksi hanya bertemu Zara dua kali, kedua-duanya dalam sesi kaunseling kelompok. Sesi pertama, 5 Mac 2025. Isu. Seorang pelajar junior berkata kawannya lupa kawan kerana berkawan dengan Zara. Zara menjelaskan dia hanya berkawan seperti biasa. Sesi kedua, 14 Mac 2025. Isu lain dibangkitkan. Aduan seorang pelajar junior yang mendakwa melihat pelajar lain melakukan perkara tidak senonoh terhadap Zara. Selepas penjelasan semua pihak, Puan Miswati mendapati ianya hanya salah faham dan gurauan. Dalam kedua-dua sesi, saksi memberi nasihat mengenai pemahaman diri, pengurusan emosi, penyelesaian konflik secara matang. Satu one-page report bertarikh 14032025 disediakan. Beliau menegaskan tiada aduan buli atau tekanan daripada Zara atau ibunya yang pernah dilaporkan kepada beliau. Segmen 4. Penemuan diari dan helaian tulisan. Ini merupakan bahagian yang sangat penting dalam prosiding. 17 Julai 2025. Pengemasan barang Zara. Ketika membantu mengemas barang Zara, saksi menemui sebuah buku diari coklat, sebuah buku latihan. Beliau mengaku membaca kedua-duanya, tetapi mendakwa hanya membaca secara tidak teliti. Daripada pembacaan itu Beliau membuat andaian Zara mempunyai masalah keluarga. Saksi bersetuju, andaian itu mirip naratif yang tular di media sosial. Tiada siapa mengarahkannya membaca buku-buku tersebut. Buku itu diserahkan kepada Cikgu Yuslina pada pagi hari sama. Beliau turut menghantar gambar buku tersebut ke WhatsApp grup pengurusan asrama tetapi tidak pernah memaklumkan penemuan itu kepada ibu Zara. 19 Julai 2025 penemuan helayan tulisan. Saksi memeriksa rak buku kelas Zara dan menemui 15 helayan tulisan tangan diselit dalam buku latihan kosong, tulisan menyerupai tulisan dalam dairi Zara. Helayan itu diserahkan kepada seorang guru lain. Segmen 5. Perjumpaan Malam 15 Julai dan Siasatan Dalaman Ini bahagian yang berkait dengan saat-saat terakhir sebelum insiden. Saksi mengambil keterangan beberapa pelajar senior yang antara yang terakhir berjumpa Zara pada malam 15 Julai 2025. Salah seorang bertanya Zara mengenai kes kehilangan pin bendera. Seorang pelajar senior dikatakan meninggikan suara, namun saksi tidak pasti sama ada ia berbentuk marah atau tidak. Emosi pelajar-pelajar senior semasa siasatan dalaman, menangis, tidak stabil rasa bersalah selepas kejadian saksi bersetuju perjumpaan pada malam itu boleh menyebabkan gangguan emosi kepada Zara beliau juga mendapati seorang pelajar junior mengaku menggunakan perkataan kasar seperti bodoh dan sial yang boleh memberi kesan emosi kepada Zara segmen 6 tugas warden dan isu telefon awam beberapa isu pengurusan asrama turut disentuh Akses telefon awam disekat. Saksi menerangkan, ini bagi mengelakkan pelajar memberikan informasi tidak tepat kepada ibu bapa. Ibu bapa diminta menghubungi warden untuk maklumat rasmi. Pemantauan warden. Ada warden meronda. Ada yang standby di rumah warden mengunggu aduan. Saksi menegaskan, kejadian tragik ini berlaku di luar kawalan warden. Walaupun pelajar sudah diberi peringatan, pelajar masih mampu mencari cara melakukan aktiviti tanpa dikesan. Segmen 7: Isu kebocoran maklumat di media sosial. Saksi menafikan membocorkan apa-apa kandungan diari Zara ke media sosial seperti TikTok. Tidak tahu bagaimana kandungan itu boleh tersebar. Segmen 8. Penilaian kaunseling terhadap Zara Mengikut pemerhatian profesional saksi, Zara tidak menunjukkan tanda kemurungan. Zara digambarkan sebagai pelajar normal dan suka berkawan. Hanya isu salah faham dengan rakan yang dikesan. Segmen 9 Status Proceeding Proseding ditangguhkan dan akan bersambung pada 20 November 2025, Kamis. Ini merupakan ringkasan lengkap proseding hari ke-39 Inquest Zara Koirina, seperti yang direkodkan secara rasmi oleh Mahkamah Korona. Jika anda merasakan laporan seperti ini penting untuk memastikan ketelusan dan kefahaman awam, sila tekan like, tekan subscribe, dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas perkembangan seterusnya. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa dalam video hari ke-40.